Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So, hari ini saya akan sambung topik 2 iaitu differentiation dengan rules seterusnya iaitu quotient rules. InsyaAllah saya cuba habiskan sehingga second order differentiation. Okay, kerana topik 2 ni agak panjang dan masa kita agak terhad kerana tempoh pengajaran dan pembelajaran bagi topik 2 ni sehingga minggu ke-6. Sebelum itu dia akan ada test 1, kemudian end of chapter 2 is I not mistaken and presentation. Okay, by the way, if kalau tak sempat, saya akan buat extra class, so don't worry. Okay, so rakaman ini saya akan upload di YouTube. So saya nak semua tengok di channel YouTube saya nanti. Okay, so seterusnya saya akan teruskan dengan lecture kelas pada hari ini. So, okay, so kita sambung dengan quotient rule. Okay, kalau product rule ia melibatkan fungsi Y yang di dalamnya ada dua term yang digabungkan menggunakan operasi darab ataupun multiplication. Tetapi bagi quotient rules pula dia melibatkan dua ungkapan ataupun term yang digabungkan menggunakan operasi bahagi. So kat sini kita tengok operasi bahagi ataupun division. Kemudian UX dan UV ni merupakan term yang mempunyai variable X. Okay. So that bila ada dua term yang kemudiannya dibahagikan, kita tidak boleh differentiate secara berasingan macam biasa. Dia kena gunakan formula. So, kena guna formula. Where is formula ni dipanggil sebagai quotient rule. Okay, baik. So, seterusnya kita tengok contoh yang pertama. Okay, untuk contoh yang pertama diberi y equals to 5x square divided by 2x cube. Actually, this one kita boleh simplify. Okay, simplify means 5x square divided by 2x cube. X square dengan X cube kena dapat X kan, so 5 over 2X and then convert into index form 5 over 2 X power of negative 1. But in this example, it just want to show you how to use the formula quotient rules, right? So that's why dia tak simplify, but dia define kan U dan V supaya dia boleh gunakan quotient rule. Alright, okay. To use the quotient rule, first thing is kita kena define dahulu. Okay, define U dan V. Okay, di sini dia gunakan term UX dan VX. Actually, kita biasa akan gunakan U saja, U dan V, yang mana U berada di atas dan V berada di bawah. Okay, so U dia adalah 5x square and then V dia adalah 2x cube. Kemudian U tadi kita kena differentiate and V tadi kita kena differentiate. So pada bahagian ini awak differentiate macam biasa. Seterusnya kita dah ada U, V, du dx dan dv dx. So kita akan masukkan dalam formula. So formula untuk quotient rule, v du over dx minus u dv over dx divided by v square. So this is the formula of the quotient rule. So they are different with the product rule punya formula, right? But I still have u and v and du dx and dv dx. Okay, and then kita gantikan dalam formula. So v dia sama dengan 2x cube, du dx dia adalah
10x divide minus u dia adalah 5x square times dv dx 6x square. Okay, and then divide by v square. So 2x cube square. This one apply index. So you guys akan dapat 4x power of 6. And then yang atas ni kena expand. Expand dan selesaikan, you guys akan dapat 20x power of 4 minus 30x to the power of 4. Okay. Okay, and then selesaikan, you guys akan dapat negative 10x to the power of 4 divided by 4x to the power of 6. And then simplify and dapat find answer. Actually, kalau gunakan kaedah simplify, same thing. You will get, where is 5 over 2x to the power of negative 2. Okay, because of we differentiate. Okay, the same answer will get. Alright, okay, so kita tengok pada contoh yang kedua, iaitu 2 Roman. Okay, in this example, okay, this example memang real for the questions rule, where is we have x square minus 3 divided by x plus 1. So x square minus 3 divided by x plus 1. So awak kena ingat, so this one satu term, this one satu term. So that dia bahagi. So bila bahagi, awak tak boleh differentiate atas macam biasa, differentiate bawah macam biasa, lepas tu bahagi, tak boleh. So bila tak boleh, awak kena gunakan formula. So that kena define u. What is u? Yang ada kat atas, x square minus 3. Okay, yang kat bawah adalah v, x plus 1. Sama juga dengan darab. Sama juga kalau ada bracket. Okay. Okay, baik. Seterusnya, kita differentiate u, kita akan dapat 2x. Differentiate x, v akan dapat 1. Alright, seterusnya, okay, pada bahagian ni kita differentiate macam biasa, tapi keseluruhan kita kena gunakan formula quotient rule. Okay, so v darab du dx, u darab dv dx. So that awak akan dapat x plus 1 times dengan 2x minus x square minus 3 in bracket. Okay, pentingnya letak bracket. X plus 1 square. Okay, then kembangkan bagi atas, you guys akan dapat 2x square plus 2x minus x square plus 3 divided by x plus 1 in bracket square. And then seterusnya selesaikan bahagian ini, you guys akan dapat x square plus 2x plus 3 x plus 1 square. Then x plus 2x plus 3, this one boleh tak factorize? Okay, gunakan calculator. Kalau boleh factorize, factorize. Kalau tak boleh, just let the answer macam tu sahaja. Kita cuba factorize dahulu. Okay. Okay, so tak boleh. So tak boleh. So means that the final answer is x square plus 2x plus 3 x plus 1 square. Okay. Sebab kalau awak tekan calculator, awak akan dapat x1 equals to negative 1. But kalau x1 equals to negative 1, x2 equals to negative 1, x plus 1, x plus 1. Kalau dikembangkan, dia tak akan dapat x plus x square plus 2x plus 3. Dia akan dapat x square plus 2x plus 2 saja. Because of this one, kembangkan dapat 1. Okay. So memang tak boleh factorize lah. Okay, baik. Seterusnya. Okay, seterusnya kita tengok exercise 2.1.2b. Selebihnya awak buat sendiri. Saya akan pilih soalan-soalan yang mungkin agak mencabar sikit untuk tunjukkan contoh jalan penyelesaian. Okay, B, C. Okay, saya ambil C lah. Okay, untuk C, yang lain awak cuba sendiri. Ok,
Okay, untuk C, diberi y equals to square root x minus 3 divided by 2x minus 4. So that kita tahu ada dua term yang ada variable x, kemudian dibahagi kan, operation bahagi. So this one kita define sebagai u, this one kita define sebagai v. Dan kita kena gunakan quotient rule to solve this question. So dia punya u adalah square root x minus 3. So that kita convert siap-siap square root tu kepada bentuk bracket x minus 3 to the power of 1 over 2. And then v equals to 2x minus 4. Why? Because of square root kita memang tak boleh nak differentiate. Okay. Dia hanya boleh differentiate dalam bentuk bracket saja ataupun bentuk index. Okay, so dah tukar pada bentuk index. So kita differentiate du over dx. So this one gunakan apa? Gunakan extended power rule ataupun composite rule. Whereas bila ada bracket, kuasa bawa ke depan, bracket silent balik, kuasa tolak satu, kemudian differentiate dalam bracket. Okay, then this one dv over dx. Okay, dv over dx dapat 2. So this one akan dapat 1 over 2. This one differentiate dapat 1. X minus 3. 1 over 2 minus 1 equals to negative 1 over 2. Okay. Okay, baik. Seterusnya kita boleh pindahkan dia ke bawah nanti. Okay, masukkan formula dy over dx, where is v du over dx minus u dv over dx divided by v square. Okay, v dia adalah 2x minus 4 times dengan du over dx 1 over 2 x minus 3 negative 1 over 2 divided by minus x minus 3 1 over 2 2 divided by 2x minus 4 square. Okay, so now kita nak selesaikan operation ni, okay, kepada bentuk yang paling ringkas. Okay. Alright, so di sini, so kita cuba apply lah. Okay, so 2x minus 4, and then this one 1 over 2, kita pindahkan x minus 3 ke bawah, 1 over 2. Okay, minus x minus 3, 1 over 2, 2, right? Okay, divided by 2x minus 4 square. Okay, so kita cuba simplify kan. So, this one kita samakan pembawah dia pun boleh. Baris kita samakan darab 2, atas pun darab 2, bawah darab x minus 3, 1 over 2, atas pun darab x minus 3. 1 over 2. Okay. Baik, seterusnya. So, 2x minus 4. 2x minus 3. 1 over 2. Okay. Minus 2. 2 times 2, 4, right? Okay, and this one. X minus 3. Why? Because of kita apply index 1 over 2, 1 over 2 tambah dapat 1, right? So this one 2x minus 3, 1 over 2. Alright. Okay. So kalau tengok kat jawapan ni, sebenarnya pun boleh juga sampai sini. Okay, but I try to simplify this equation. Okay, 2x minus 4 bracket square. So this one boleh kembangkan dan selesaikan.
akan dapat negative 2x plus 8 divided by 2x minus 3 1 over 2 times 1 over 2x minus 4 square. Okay, so this one boleh cancelkan. Because of kita factorize ini 2. Okay, sorry. Kena be factorize. Okay, boleh juga. Try lah eh. Okay. Divide by 2x minus 3 1 over 2 2x minus 4 square. Okay, 2 dengan 2 ni boleh sini. Okay, so final answer is here. Okay, either one awak nak ni ataupun awak just nak sampai sini pun saya kira betul lah. Okay. Okay, seterusnya kita tengok pada rule seterusnya, iaitu chain's rule. Okay, chain's rule ni dia agak menarik. Actually, chain's rule ni digunapakai untuk soalan yang melibatkan extended power rule ataupun composite rules. Okay, so cuma kegunaan dia dalam application of differentiation nanti. So, dia ada guna dia yang mana kita melibatkan application of differentiation yang melibatkan rate. Okay, rate of changes. Okay. Baik, so awak kena tahulah konsep change rule. Okay, dalam konsep change rule, di sini diberi y equals to a in bracket ux to the power of n. Whereas fungsi y tu dia ada bracket and then di luar bracket tu dia ada kuasa. So that kita nak gunakan change rule, whereas dia punya formula is dy over du times du over dx. So this is the formula. Okay. Okay. So mesti ada soalan kenapa dah ada kaedah yang lebih mudah. Kenapa nak kena guna chain rule? Tujuan dia ialah nak gunakan chain rule ni dalam application of differentiation nanti. Okay. Kita tengok contoh yang pertama. So y equals to x square minus 7 in bracket to the power of 6. So that in bracket ni sama dengan ux. Okay, luar tu a lah. Kat depan ni. Kemudian kuasa yang kat luar bracket adalah n. Okay, so kita apply formula bagi change rule. So that kita kena define. Okay, define ataupun define u eh. Saya kalau yang ada u ni kita kena define u. Which one u? So which one u? Yang dalam bracket tu adalah u. X square minus 7. So u kita ambil di dalam bracket. Okay. Baik. So that u dia sama dengan x square minus 7. X square minus 7. So kemudian fungsi y tadi kita akan tukarkan kepada bentuk y sama dengan depan dia 1, dalam bracket tu kita tukar jadi u, so dia akan jadi u, luar bracket macam biasa kekal jadi 1u kuasa 6. Okay, dan u sama dengan x square minus 7. Alright, selepas itu kita differentiate terhadap u. Kenapa kita tukar kepada apa nama term u? Because of kita nak differentiate dia terhadap u, dy over du. Kalau tak ada u, tak boleh nak differentiate terhadap u. So that bila kita tukar kepada u, kita differentiate, kita akan dapat 6u to the power of 5. And then kemudian u ni kita differentiate terhadap x. So dia akan jadi du over dx because of the formula of the change rule, dy over du times du over d. Yes, kita nak guna formula tersebut. So that kita akan dapat 6u to the power of 5 times dengan 2x. Kemudian gantikan nilai u tadi dengan x kuasa 2 tolak 7 tolak 7 dalam ni. So that awak akan dapat 6 in bracket
x squared minus 7 to the power of 5 times 2x. Dan 6 dengan 2x ni boleh darab. So, akan dapat 12x. In the bracket, x squared minus 7 to the power of 5. Alright? Okay, itu yang dimasukkan dengan contoh bagi change rule. Okay, baik. Seterusnya kita tengok contoh yang 2 Roman. Okay, contoh 2 Roman dibagi y equals to 3 in the bracket 2x to the power of 4 minus 5x in bracket to the power of 3. So that kena ingat bila kita nak gunakan change rule. Okay, kalau tak pasti tu tulis dia punya formula. So bila awak tulis dia punya formula, awak tahu apa yang formula tu kehendaki. Tu dia perlukan dy over du dan du over dx. So that automatically awak kena define u. So bila kita define u yang dalam bracket tu, kita akan keluar define sebagai u. Okay, so that formula tadi dia akan jadi y sama dengan 3u kuasa 3. So this one kita boleh cari dy over du. So dia akan dapat, sorry eh, bukannya x, u eh. 9u square. And then u tadi kita cari du over dx. So dapat 8x to the power of 3 minus 5. Okay, and then gantikan dalam formula. Okay, formula tadi apa dia? Dy over dx sama dengan dy over du, 9u square. Times dengan 8x cube minus 5. Okay, gantikan u tadi dengan nilai yang kita dah define tadi kan. 2x to the power of 4 minus 5x times 8x cube minus 5. So, kembangkan dan dapat jawapan akhir. Okay. Okay, baik. Sebenarnya cuba tengok exercise ataupun example 3 Roman. Okay, example 3 Roman. So, boleh cuba. Okay, untuk example 3 Roman, dia bagi dalam bentuk fraction. Okay, actually, so awak kena convert into index form eh. Whereas, kita bawa naik bracket, the whole bracket eh, because of the whole bracket tu dia ada x. So that kita nak x tu naik ke atas. Whole bracket 2x square plus 7 to the power of negative 4. So and then kita nak apply change rule. So dy over dx sama dengan dy over du times dengan du over dx. The formula. Okay, kalau perasan saya akan start dengan tulis dulu formula and then saya akan define. Okay, saya akan define u sama dengan 2x square plus 7. Saya hanya ambil dalam bracket saja. Kuasa saya tak ambil. Okay, dalam bracket saja. Okay, saya differentiate, saya siap. Saya akan dapat 4x. Then y sama dengan, bila kita dah gantikan dalam bracket tu sebagai u, dia akan jadi u kuasa negatif 4. So differentiate kan. Dy over du akan dapat negatif 4 u kuasa negatif 5. Okay, so isi lah kat sini. Y sama dengan apa ni kan? Y sama dengan u kuasa negatif 4. This one u sama dengan 2x square plus 7. This one y differentiate. Y sama u kuasa negatif 4. Negatif 4 u kuasa negatif 5. This one 2x square plus 7. 4x. Okay, so gantikan dalam formula ni. So, awak akan dapat negatif 4 u kuasa negatif 5 darabkan dengan 4x. So, gantikan u tadi dengan dia punya ni term 2x square plus 7 negatif 5 times dengan 4x. So, 4x ni boleh darabkan dengan negatif 4, negatif 16x 2x square plus 7 negatif 5. Okay.
Alright, okay. So itu sahaja yang example bagi change rule. Seterusnya exercise 2.1.2C, awak boleh cuba buat sendiri. Okay. Kemudian dah hantar di dalam CDOS sebelum pukul 12 malam ini. Okay, baik. Seterusnya kita pergi kepada bahagian trigonometric logarithm and exponential function. Okay, bila melibatkan ini, okay, bila differentiation yang melibatkan trigonometri, logarithm, exponential function, dia punya tips adalah formula. Okay, kalau boleh hafal bagus, kalau boleh ingat lagi bagus. Kalau tak boleh, awak refer formula. So bila awak refer formula, dia tujuan dia tanya soalan ialah nak uji awak pandai ke tidak nak gunakan formula yang diberi. Okay, formula yang diberi. Maksudnya, formula akan dia bagi tapi nak tengok awak boleh apply tak. So kalau awak tak buat latihan, awak tak akan boleh apply even though awak tahu dia punya formula. Okay, baik. So sekarang kita tengok kepada derivative of exponential function. Derivative tu samalah dengan differentiate. Alright. So untuk exponential function, dia punya formula is if y equals to a exponent ux. Okay, if y equals to a exponent ux, where is ux ni function ni pada bahagian kuasa eksponen. So macam mana kita nak differentiate? So dia ada dia punya formula dia. Pertama sekali salin balik. Nampak salin balik. Salin balik soalan a exponent power of ux, kemudian differentiate this one. Differentiate kuasa iaitu differentiate. Saya suka guna this one lah. Okay. Ux. Okay. So, skrip dia mudah saja. Pertama sekali, salin balik. Soalan. Kemudian, differentiate kuasa. Okay, for example kita tengok. Example pertama. So, boleh refer dekat contoh ni. Okay, kalau saya ikut skrip saya saja. So, dy over dx sama dengan salin balik eksponen eksponen 15x. Kemudian saya differentiate kuasa 15x. So, eksponen 15x differentiate. So, dapat 15. So, susun 15 exponent 15x. Okay. So dapat sama. Sama kan. Baik, sebelum kita tengok soalan B, contoh B. Okay. So dy over dx sama dengan salin balik 2 exponent 5x plus 8. Kemudian differentiate kuasa dia 5x plus 8. So kita dapat 2 exponent 5x plus 8. Differentiate 5x plus 8 akan dapat 5. So 5 kali dengan 2, 10. 10 exponent 5x plus 8. Okay. So awak boleh isilah bahagian tepi ni. Saya just buat simplification. Okay. Okey, seterusnya kita tengok contoh yang ketiga C kan. Contoh C, tengok saya buat. Awak boleh tengok dalam buku awak sama-sama tengok saya punya kaedah berdasarkan skrip yang saya gunakan. Okey, baik. Y sama dengan exponent x exponent 8x over exponent 4x. Actually this one kita boleh simplify this expression because of dia punya base dia sama kan, eksponen-eksponen, kemudian kuasa dia saja beza. So kita tolak kuasa. So y sama dengan eksponen. Oh sorry. So this one dengan this one akan tinggal 4x. So selesaikan macam biasa, dy over dx sama dengan eksponen 4x, differentiate kuasa. So akan dapat eksponen 4x 4. Okey, 4 pindah ke depan, 4 eksponen 4x.
Alright. Okay. Okay, seterusnya kita tengok exercise 2.2.1. Saya pilih soalan lah untuk awak buat sambil-sambil. Okay, soalan yang ini pun senang saja, ini pun senang saja. Okay, kita tengok soalan J eh, soalan J. Okay, okay, untuk soalan J kalau awak tengok. Okay, untuk soalan J kalau awak tengok dia ada fungsi Y yang mempunyai 1, 2, 3, 4, 4 term kan. Apa sama dia ada bahagian atas dengan bahagian bawah. Yang mana bahagian atas bahagi dengan bahagian bawah. So kita tak boleh nak simplify because of ada 1 plus kat sini, 2 minus kat sini. Okay, memang tak boleh. So that this one satu term, this one satu term yang kita bracketkan dia. So dia akan jadi U, this one V. Okay, so that's why index sangat penting. Supaya awak dapat tahu soalan ataupun equation apa yang kita boleh simplify ataupun tidak boleh simplify. Macam ni memang kita tak boleh simplify because of dia term yang ada operasi tambah di bahagian atas dan bawah. So that kita kena gunakan apa dia? Quotient rules. Okay, kita kena gunakan quotient. So define u dan v. So and then kita cari dia punya du dx dan juga dv dx. So differentiate lah du dx. So differentiate dia punya exponent, punya function. Macam biasa salin balik soalan. Except 1 because of 1 ni, 1 plus ni 1, differentiate dapat kosong. This one saja kita kena differentiate because of dia ada x kan, so exponent 2x and then differentiate 2x dapat 2. Okay, saya shortcutkan lah. Kemudian dv over dx kita differentiate 2 dapat 0, differentiate negative exponent 5x dot differentiate 5x dapat 5. So this one kita akan dapat negatif 5 exponent 5x. Okay, so terusnya masukkan dalam formula. So where is v? V dia adalah 2 minus exponent 5x times dengan du over dx, where is 2 exponent 2x. Sekarang 2 eh, not 3. Okay. Minus dengan V U eh, U eh, U 1 plus exponent 2x times dengan negatif 5 exponent 5x. Okay, kita cukup ruang tak apa. Divide by V 2 minus exponent 5x. Okay, sampai sini pun cukup dah. Saya dapat jawapan dah, sama lah. Okay. Okay, baik. Seterusnya, this one awak boleh buat dua kaedah. Satu, awak expand. Expand. Okay. Satu lagi, awak buat guna kaedah composite. So, selamat bercuba yang ni. Okay, boleh cuba. Okay, saya tengok lagi. Okay, this one senang saja. Okay, itu untuk contoh bagi derivative of exponential function. Kita tengok derivative of logarithm function eh. Okay, derivative of logarithm function. So, dia akan start dengan ln. Okay, kalau function tu dia ada ln. So, macam mana kita nak differentiate? Okay. So kalau awak nak differentiate logarithm punya function, so first thing kena guna formula juga. Okay, the first thing is if y equals to a ln ux. So the first thing, ln bila differentiate dia akan jadi 1 over. So that a salin balik kemudian divide by ux time kita kena differentiate lepas ln eh.
iaitu differentiate UX. Okey, dia punya script dia mudah saja. Bila kita differentiate line yang pertama sekali, dia akan jadi bahagi ataupun 1 over eh. Dia akan jadi 1 over UX. Ataupun saya kategorikan sebagai bahagi lah. Okey, kemudian yang kedua, kena differentiate UX. Differentiate UX. Okay, this one eh. Alright, kemudian gabungkanlah dalam formula eh. So, A, UX, differentiate UX. Alright. Okay, so kita tengok contoh yang pertama. Where is y equals to 4 ln 3x. Ln ni adalah stand for log. Okay. Okay, log asal 10 tak silap saya. Okay, baik. Seterusnya, kita nak differentiate. Gunakan skrip saya pun dah cukup. Bermakna kita 4. Okay, so bila ln kita tukar, dia akan jadi bahagi. So, 4 bahagi dengan 3x. Kemudian, kita differentiate. Dengan differentiate 3x. So that kita akan dapat 4 per dengan 3x. Differentiate this one akan dapat 3. So 3 dengan 3 boleh cancel 4 per x. Okay. Okay, senang saja kan. Okay, this about formula. Dan juga kena faham skrip lah. Bila dia bagi formula, awak kena buat dia punya skrip dia eh. Okay, kita tengok dual Roman. Okay, dual Roman. Kita nak differentiate. Y sama dengan ln in bracket 2x plus 1. So dia tak ada ni kan. Dia tak ada coefficient kat depan. Means that dia coefficient dia 1. 1 over 2x plus 1. Kemudian kita differentiate dalam bracket. So that awak akan dapat this one 2. 2 over 2x plus 1. Okay, boleh tak cancel? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh cancel. Because of concept index. Nak cancel 2 dengan 2, tak boleh. Sebab dia mesti ada 3 term baru kita boleh cancel. Okay. Kita tengok contoh nombor 3. Contoh nombor 3. Okay. dy over dx. Alright. Kemudian dia ada ln, kemudian dia ada in bracket square. Kan? So ni ada sikit bezalah. Okay, sebab yang mana dia minta awak gunakan first gunakan law of logarithm. Where is kuasa 2 ni kita boleh pindah ke depan. Okay. So dia akan jadi begini eh. Y sama dengan 2 ln x square plus 1. Okay. So untuk ln dia memang kena buat macam ni eh. Okay. Kita tengok nanti kalau ada contoh yang melibatkan dia tak boleh bawa ke depan dan sebagainya. Kalau ada, okay, dia akan minta awak gunakan law of logarithm. Tujuan ni ialah supaya nak memudahkan proses awak nak differentiate ln tadi. Okay. Baik, so bila ni kita differentiate 2 bahagikan dengan x square plus 1. And then differentiate dalam bracket. So akan dapat 2 bagi dengan x square plus 1. Differentiate dalam bracket dapat 2x. So akan dapat 4x divided by x square plus 1. Okay. Alright, so kita tengok contoh seterusnya. Okay, so ada satu lagi iaitu method yang kedua eh. So untuk method yang kedua, dia tak apply rule of logarithm. So that dia boleh gunakan composite rule. Maksudnya tak apply rule of logarithm pun kita boleh selesaikan soalan ini. So where is dia akan jadi 1 over x square plus 1 square. Okay, kemudian apa lagi eh? Okay, kita differentiate dalam bracket x square plus 1 square.
Okay, dalam bracket sekali dengan luar bracket lah. So differentiate ni yang kena guna composite rules. So that's why saya pemudahkan yang kerja ni 1 over x square plus 1 square. Okay, differentiate this one. So kita akan dapat 2 x square plus 1, 2 tolak 1 dot differentiate dalam bracket x square plus 1. This one pakai composite rule eh. Okay, so that 1 over x square plus 1 square dot 2 x square plus 1. This one differentiate dapat 2x. So this one boleh darab. So akan dapat 4x x square plus 1 divide by x square plus 1 square. So this one sama kan? Dia punya bracket ni, term yang ada kat dalam bracket ni sama. So kita boleh cancelkan satu. So dapatlah jawapan sama macam ni. Okay. Okay, baik. Seterusnya kita tengok contoh yang keempat. Contoh yang keempat. Okay, contoh keempat dia bagi y sama dengan ln x in bracket x plus 1. Okay, so ln x in bracket x plus 1. Either you guys kembangkan bracket ni ataupun apply law of logarithm. Okay, whereas kalau darab dia akan jadi tambah kan. So this one kita buat secara berasingan lah. So 1 over x, 1 over x plus 1. Siap. Okay. Okay, sorry. Okay, sampai sini kan. Nak gabung ke nak apa ke, boleh lah. Okay, baik. Seterusnya kita tengok contoh nombor 5. Banyak contoh yang untuk ln eh. Okay, contoh nombor 5. So, bila awak tengok, ln in bracket x divided by x plus 1. So, dia banyak dia minta awak apply law of logarithm. Okay. Because of, bila awak apply law of logarithm, dia lebih mudah. Berarti kalau awak tengok ni, waktu nak guna quotient rules, nanti awak akan ada masalah nanti. So, baik kita gunakan dia punya law of logarithm. Bila log x divided by x plus 1, so tak boleh nak simplify, so kita apply, so dia akan jadi 2 log, iaitu ln x divided dengan ln minus dengan ln x plus 1. So kat sini kita boleh selesaikan dengan lebih mudah, 1 over x saja. This one 1 over x plus 1. Okay, this one digabungkan eh. Ni jawapan kat sini pun okey. So this one digabungkan lah. Okey. So kita tengok exercise 2.2.2. Saya cuba nak tengok satu soalan. Okey, tengok soalan B lah. Okey, soalan B eh. Nampak macam mencabar. Okey, so ln in bracket square root x plus x. So that kita nak differentiate dia divide over dx. So ln automatically 1 over k in bracket square root x plus x. And then kita kena differentiate dalam bracket. Square root x tu saya tukar kepada 1 over 2 plus x. So 1 over square root x plus 9x times dengan 1 over 2x. Negative 1 over x plus dengan 1. Okay, and then sama dengan this one kekal 1 over x plus x. Kemudian macam mana kita nak convert jawapan ni kepada bentuk yang ada dalam buku eh. So 1 over 2, this one x
to the power of negative 1 over 2, kita positifkan dia, dia akan jadi kat bawah. 1 over 2 plus 1. Okay. Dan x kuasa 1 per 2 ni sama dengan punca kuasa. So, okay, 1 over 2 punca kuasa x tambah, tambah sah 1. Okay. Okay, so contohnya awak cuba buat. Konsep dia lebih kurang sama lah macam contoh C ni. Contoh B tadi. Okay, kalau ada masalah nanti boleh tanya dalam grup WhatsApp. Okay, baik. So, seterusnya kita tengok derivative of trigonometric function. Okay, untuk trigonometric function, jangan risau, dia akan bagi formula. So, kena banyak buat latihan lah. Okay, supaya awak mahir menggunakan formula. Dia macam, kalau awak pergi perang, dia akan bagi awak senjata. So, awak kena mahir guna senjata. Walaupun awak ada senjata, tapi awak tak mahir nak guna senjata, tak guna kalau awak pergi perang. Okay? Okay, baik. Seterusnya. Okay, kita tengok macam mana kita nak derive fungsi yang melibatkan trigonometri. Okay, tengok. If y equals to a sin ux. So, differentiate sin jadi cos. Okay, ingat itu ya. Differentiate sin jadi cos. Okay, cuma beza dia ialah kalau dia ada a sin ux. So, nak differentiate dia. Salin balik a ni. Kemudian sin kena differentiate jadi cos. Okay. Lepas tu, selepas fungsi sin tu, awak kena differentiate lagi sekali. This one differentiate eh. D over dx, ux. Okay, skrip dia sama saja. Pertama, salin balik koefisien. Salin koefisien. Okay, koefisien A. Dua, differentiate sin jadi cos. Sin X jadi cos X. Alright. Kemudian tiga, differentiate UX. Okay, so tiga benda. Okay, so kita tengok contoh yang kedua. If Y equals to A sin square, sin to the power of n ux. So macam mana nak differentiate dia? Ni dia panjang sikit dia punya formula dia. Okay, pertama sekali salin balik a, nampak a. Kemudian kuasa n ni bawa ke depan. Kuasa n ni bawa ke depan. Dia akan jadi this one. Kemudian differentiatekan sin jadi cos. Cos ux. Alright. Seterusnya sin n ux kena differentiate. Sin x ux kena differentiate. So bila sin n ux kena differentiate, so dia akan jadi sin n tolak 1. Kemudian ux. Kemudian ux kena differentiate lagi sekali. So dia panjang sikit lah. Tapi still in the formula. Okay, still in the formula. Okay, seterusnya tengok if y sama dengan a cos ux. Kalau cos, dia tukar jadi sin. Cuma beza dia ialah bila differentiate cos, dia akan dapat negative sin. Differentiate cos akan dapat negative sin. So that's why dalam formula ni dia ada negative. Okay. So untuk trigonometric function ni memang awak kena guna formula. Kena guna formula. Okay. Banyak kali saya kata kena guna formula eh. Okay. Untuk case bagi y sama dengan a cos power of n ux sama juga. So salin balik a. Okay, so a. Kemudian kuasa bawa ke depan. So a n. Kemudian cos, kita differentiate cos jadi sin.
negative sign. So negative sign ux, kemudian cos kuasa n ni kena differentiate jadi cos n tolak 1 ux, kemudian darabkan dengan differentiate ux. Satu-satu, setiap satu nak kena differentiate. Okay, so jangan panik, gunakan formula. Okay, kalau untuk fungsi y sama dengan a tangent ux, tangent dia akan differentiate dapat second square ux. Okay, kemudian differentiate ux. So kalau untuk tangent y sama dengan a tangent to the power of n ux, so konsep dia sama, salin a kemudian kuasa n kemudian tangent supposed to be, sepatutnya tangent kita differentiate tangent dapat second square ux, kemudian baru kita differentiate tangent ni tangent n tolak 1 ux, kemudian differentiate ux. Okey, baik, so kita tengok contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama. Okey, contoh pertama y sama dengan sin 4x. Okey, untuk y sama dengan sin 4x. Okey, this one is too easy because of kita boleh directly ya. So dy over dx. Sama dengan kita differentiate sign dapat cos 4x and then differentiate 4x. So this one dapat 4, so 4 cos 4x. Right, simple saja. Tengok je pak akhir dia, 4 cos 4x. Okay, so kita tengok contoh 2 Roman. Okay, untuk contoh 2 Roman. Okay, 6 sin 4x cube. Alright, so senang sahaja. Kita salin balik 6. Kemudian kita differentiate sin. Okay, sin jadi cos 4x cube. Kemudian kita differentiate 4x cube. So 6 cos 4x cube. Differentiate 4x cube dapat 12x square. This one darabkan dengan 6. So akan dapat 72x square cos 4x cube. Okay. So di sini awak boleh buat satu persatu lah. Boleh isi satu persatu. Okey, baik. Seterusnya kita tengok contoh yang ketiga, iaitu y sama dengan tangent square 5x. Okey, tangent square 5x. Kita tahu tangent bila kita differentiate dia akan jadi second square, right? So dy over dx sama dengan, pertama sekali kita differentiate tangent dapat second square 5x. Okay, kemudian differentiate tangent square 2 tolak 1 5x. Seterusnya kita differentiate 5x. So kita dapat second square 5x tangent 5x and then 5. So bring 5 forward in front. 5x. Okey, tengok jawapan akhir. Okey, jap. Oh, satu lagi.
kuasa ni kena bawa depan, saya lupa. Okay, kuasa bawa ke depan. That's why 2 kali dengan 5. So 10 second square 5x tangent 5x. Alright. So nampak eh. Okay, so sama saja. Okay, seterusnya kita tengok contoh nombor 4, Roman. Okay, y equals to 5 cos square 3x. So saya buat kat sini lah. We use formula. Alamak, formula pula. Kena salin balik formula. Okay, saya, this one saya memang, saya tak ni lah, tak hafal formula lah. Tapi awak kena hafal lah kalau boleh. Alright, so that differentiate this one, saya terus ni lah. So, bila kita differentiate dy over dx, so pertama sekali salin balik 5. Kemudian kuasa bawa ke depan, so 5 kali dengan 2. Cos 2x. Cos dia akan jadi negative sign. Sign, negative sign 3x. Kemudian cos 2 tolak 1, 3x. Kemudian differentiate 3x dapat 3. So saya shortcutkan. So 5 kali 2, 10. Kali negatif, negatif 10. Kemudian sin 3x. Cos 2 tolak 1, cos kuasa 1, 3x. Kemudian negatif, kemudian in bracket 3. In bracket 3 darabkan dengan 10. So kena dapat negatif 30 sin 3x cos 3x. Okay. Okay, so tengok exercise 2.2.3. Okay, tengok soalan A. Soalan A senang saja. Dy dx sama dengan sin in bracket x square plus 2. So sin, so kita differentiate sin dapat cos. Cos, salin balik x square plus 2. Kemudian differentiate dalam bracket x square plus 2. So that awak akan dapat cos in bracket x square plus 2. Differentiate this one dapat 2x. So this one bawa ke depan. So awak akan dapat 2x cos in bracket x square plus 2. Sama macam jawapan dalam buku. Okay, so kalau ada theta, so yang ni differentiate dy over d theta. Okay, sebab dia tukarkan x kepada theta kan. Okay, so kita tengok soalan. Okay, soalan ini. Okay, soalan ini, soalan E eh. Macam mana nak buat soalan E? Soalan E dia ada dua term, sebab yang pertama adalah x kuasa 3. Yang kedua adalah sin 3x. So macam mana nak buat? Nak guna formula apa? Rule apa? So kena fikir lah macam nak buat. Okay, this one senang saja. Apply formula yang ada n kan, cos n tu, yang mana dy over dx sama dengan, so 5 kalikan dengan kuasa bawa ke depan kali 6, kemudian kalikan dengan cos, cos pula, kalikan dengan cos tadi kita differentiate dapat sin 8x. Kemudian cos 6 tolak 1, 8x. Kemudian differentiate 8, x dapat 8. So 6 kali dengan 5 kali 6, 30 kali dengan 8, 240 sin 8x cos 5, 8x. Okay, cos kan ada negative sign. Okay, so negative sign. So negative. Okay, so sama lah jawapan eh. Alright, okay. So seterusnya yang lain-lain tu awak cuba buat sendiri. Okay, macam this one. So dia ada dua term. Satu cos 5x, satu lagi x cube. So nak gunakan formula apa?
Okey, baik. Yang terakhir sekali adalah second order differentiation. Okey, untuk second order differentiation, mudah saja, iaitu kalau first order, dia punya simbol lah dy dx ataupun f prime x. This is first order. Kalau second order, d2y over dx square ataupun f double prime x. So this one second order. Tapi kena buat satu-satu. So kena settlekan first order, kemudian baru boleh buat second order. For example, mari kita tengok example yang pertama ni. So dia suruh cari second order eh. So bila suruh cari second order, awak kena buat first order dahulu. First order dia adalah 6x minus 5 kan. So buatlah second order. Second order akan jadi 6 saja. Oh sorry. 6x square minus 5. So second order 6 times 2x. So dia akan dapat 12x. Alright. Okay, so kita tengok second order untuk soalan this one. Second order untuk soalan this one. Nampak dia bagi fx equals to in bracket 2x minus 3 to the power of 4. Find f double prime x. So double prime maksudnya second order. Saya suka guna this one eh. Okay, so kita differentiate dulu yang pertama. So 4, 2x tolak 3. 4 tolak 1, kemudian differentiate dalam bracket. Okay, so awak akan dapat this one 2. 2 kali 4, 8. So 2x tolak 3 kuasa 3. So this one jawapan untuk first order. Second order. So sama lah, apply. 3 kali 8. 2x tolak 3, 2 tolak 1. Kemudian differentiate dalam bracket. Alright, so akan dapat this one 2, 2 kali dengan 3, 6, 6 kali 8, 48, 2x tolak 3, kuasa 2, oh betul lah kuasa 2, because of this one 3, yes, okay, so samalah. Okay, so kita tengok example 2.3c. Okay, untuk example 2.3c, okay. Dia bagilah bentuk lon kan. Okay, lon. So, jangan panik. Sama saja. Okay, so dy over dx. So, ingat balik yang lon tadi. Lon sama dengan 1 over 2x plus 5 square, right? Okay. And then, kita differentiate. 2x plus 5 square. So this one apply yang composite rules. So 2 ke depan, 2x plus 5, 2 minus 1, and then differentiate dalam bracket dapat 2. So dapat 4, 2x tambah 5, divide by 2x plus 5 square. So this one sama. So final answer is 4 divide by 2x plus 5. Okay. Ataupun awak apply law of logarithm. Alright. Okay, so dah dapat first order. Okay, buat yang second order. Eh, second order this one eh. Okay, so kita tengok contoh seterusnya. Okay, tengok contoh seterusnya, iaitu dia suruh find the second order differentiation for the following function z equals to 5 cos 3w. So kita buat yang first order dulu, dz dw, because of we have variable w, so that 5 cos differentiate dapat negative sin 3x 3w eh. So kita kena dapat negative 5 sin 3w, and then sorry, ada satu lagi kena differentiate 3w. So this one selalulah pelajar akan buat mistake.
Okay. Seterusnya kita nak buat second order differentiation. So differentiate salin balik negatif 15. Differentiate cos sin dapat cos 3w. Kemudian differentiate 3w. So you guys akan dapat 3 kan. This one 3. 3 darabkan dengan 15. Negatif 45 cos 3w. Okay, so dapat lipat akhir dia. Okay, so seterusnya kita tengok contoh B. Contoh B iaitu F equals to 10 exponent negative 2x square. So ingat balik macam mana nak differentiate apa nama exponent. So pertama salin balik soalan ni. 10 exponent negative 2x square. Kemudian differentiate kuasa negatif 2x square. So 10 kuasa 10 eksponen negatif 2x square. Bila kita differentiate this one dapat negatif 4x. So darab ke depan, so akan dapat negatif 40x eksponen negatif 2x square. So this one baru first order. So bila nak buat second order, you guys kena gunakan products rule because of we have two term, where is u and v yang darab kan. So define u, define v, and then differentiate, okay, and then apply products rule. Okay, ni this one products rule eh. Okay, so dapat akhir this one. This one kena factorize. Okay. So macam mana nak factorize? Pertama sekali kita tengok yang sama eh. Ni sama. Sama. This one sama. This one sama. So kita keluarkan ke depan. So dia kena jadi negatif 40. Kemudian eksponen negatif 2x kuasa 2. Kemudian kita buat bracket besar. Yang kita tak keluarkan kita masukkan kat sini. 4. Kemudian negatif 4x and then plus dengan 1. So this one boleh selesaikan dapat negatif 4x kuasa 2 tambah 1. Okay, so this one negatif 40 eksponen negatif 2x kuasa 2. Okay. Okay, so exercise 2.3. Okay, saya nak awak selesaikan size 2.3 sebelum pukul 12:30 malam ini, dan minggu depan kita akan sambung dengan application of differentiation. Okay, so itu sahaja untuk kelas saya pada hari ini.